Assalamualaikum and welcome back to my channel. Hari ni kita nak clearkan lampu kereta guna waxco nanotech clear light lens restorer. Setelah guna ni, tadi dah cuba buat, hasil menjadi ni hasil selepas. Dan ni belum buat lagi. Lampu yang belah kanan belum buat lagi. Ni belah kiri. Tengok nampak perbezaan dia. Okay, nampak beza. Nampak beza dia. Dia dalam satu kotak tu tak ada satu botol besar dan satu botol kecil. Yang ni untuk kita polish first step. Second step ni kita untuk UV protector. Okay. Pastikan lampu tadi dah disapu, dibasuh dengan air. Buat sampai puas hati lah. Sampai nampak dia kilat. Ini step yang kedua. Step kedua. Ini UV protector. Ini untuk UV protection lah. Biarkan dia kering minit 2 minit. Okay, kalau video ini bermanfaat, jangan lupa like dan subscribe. Okay. Assalamualaikum.